Suruhanjaya Pujukan Rasuah Malaysia SPRM akan memulakan siasatan berhubung dakwaan PAS menerima dana RM90 juta yang disyaki daripada dana Wan Malaysia Development Berhad 1MDB. Dana itu didakwa dimasukkan ke dalam akaun beberapa pemimpinnya. Dalam satu kenyataan medianya, SPRM mengesahkan pihaknya telah menerima laporan yang disalurkan oleh orang awam kepada Polis Diraja Malaysia PDRM semalam. SPRM akan menyiasat kes itu berdasarkan kuasa dan undang-undang yang diperuntukkan kepada Suruhanjaya itu. Siasatan dimulakan berikutan penarikan balik tuntutan saman Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang terhadap editor Sarawak Report Clary Castle Brown. Penarikan balik saman itu dibuat selepas beliau memutuskan untuk menyelesaikan kes saman terbabit di luar mahkamah.